The story of Anwar's dismissal from the government and UMNO had not ended. The decision by a meeting between Mahathir and the Menteri Besar had to be endorsed by the party. And as a democratic leader, Mahathir had to get the support of all the party leaders. Mahathir called for an emergency meeting of the Supreme Council to decide on an important matter which was very crucial to the country's future. Dr. Mahathir mengambil masa sejam lebih mencerita daripada awal sampai akhir. Satu-satu dengan dada yang lembut, dengan penuh kesabaran, dengan fakta-faktanya. Cukup cantik. Tak ada tinggi suaranya. Bila Dr. Mahathir buka perbahasan untuk MKT bincang, tak ada orang nak cakap. Sebab dalam majlis tertinggi pada waktu itu, ramai yang menyokong Anwar ni. Ya dia ada janji macam-macam ni. Sebab yang ni dah dijangka nak jadi menteri. Jadi menteri besar, nak kekal menteri besar. That night, the UMNO Supreme Council meeting was tense. Anwar refuted all allegations against him and he had a few supporters, the staunch one being Ibrahim Ali. Finally, the majority decided that for the party's sake, Anwar had to be sacked as UMNO Deputy President and from UMNO. Saya angkat kepala saya. Dr. Mahathir kata, Abrahim, dia nak cakap. Ini yang orang kata seolah saya pakat dengan Dr. Mahathir. Tidak betul. Wallahi wa billahi wa ta'ala, tak ada. Saya pun cakap. Saya cakap, saya start lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Anwar, kenapa you hajar sangat ni? Itulah ayat keluar. You ni biadab. Inikah cara seorang pemimpin yang selama ini kita gelar pemimpin Islam? Aku menyokong kamu 30 tahun lebih. Walaupun aku tahu kamu tak suka. Sebab kadang-kadang aku ni ke depan, tak dengar nasihat kamu, sungkur tegur kamu. Tapi aku tetap sokong. Tapi malam ni lah, baru aku kenal kamu ni siapa. Manusia tak mengenal budi. Manusia yang hilang akal. Menidakkan President Parti, Dr. Mahathir yang angkat you. Eh, Anwar, dia kata, orang lain tunggu berapa lama nak boleh sampai ke tempat ni. Tengku Rozali ni. Bertanding timbalan presiden dua kali pun kalah. Bertanding apa ni presiden parti arwah tong apa nak Cik Ghaffar pun dulu sampai berhenti. Orang lain tunggu berapa lama nak jadi menteri, dan kamu ni pula jadi menteri kewangan. Kamu belajar ekonomi kat mana? Kamu belajar kewangan kat mana? Temberanya banyaknya. Duk main dengan ayat kamu pandai cakap, kamu pandai pidato. Saya kata, Anwar, kalau kamu berani sumpah, bawa Quran sumpah. Masa tu dia belum kena cas lagi. Kalau dia bersumpah, saya sokong dia. Anwar left the meeting early and asked the crowd who had gathered outside the UMNO headquarters at PWTC, who were mostly paid supporters, to calm down. Anwar told them that all allegations made against him were false and that he would fight them until the end. The people applauded and shouted, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sepatut Anwar atas nama credibility mesti bersihkan nama dia. Sebab kenyataan itu akan dibaca oleh anak-anak yang menuntut undang-undang pada masa depan. Akan jadi sejarah. Begitu kan. Bagi saya penting. Kalau orang tuduh saya curi ayam saja kan, saya akan lawan. Saya akan bersihkan nama saya. Sebab I'm the leader. I'm a leader. Contohnya saya begitu. Dan Anwar is the leader. Tetapi mengapa dia tidak bersihkan itu? Saya cabar dalam musyarat majlis tertinggi. Waktu belum dia kena dakwa. Sampai sekarang dia tak berani bersumpah. Kenapa dia tak dakwa Datuk SK? Kenapa dia tak dakwa Rahim Tan Mijik? Sama Nalu dan sebagainya, tak ada. Yang ini yang susah ya. Bila kita bercakap, orang tak nak percaya. Tapi benda itu berlaku. The CNN and BBC cameras recorded the incident. They had been placed by Anwar's people at strategic locations to get pictures of the events at all angles. Drama, tension and how the people cream for reformation. Yang saya nampak sekarang ni, Anwar Ibrahim memang tak boleh berunding tentang penyataan. Memang tak boleh berunding. Saya discover bahawa dia ni betul-betul manusia yang tidak jujur. Pembohong. Saya pun teruk siasat. Orang-orang yang terlibat dengan dia ni saya jumpa. Saya tanya banyak kali dan dia bersumpah. Jadi apa lagi saya nak cakap? When the Supreme Council were leaving, they were hurled with various objects including water bottles. They then dispersed and waited for the next payment,
Anwar had the cash and there would be more demonstration. Mahathir had expected the plan and to prevent a chaotic situation, he ordered Anwar to be detained under the Internal Security Act and was also charged for corruption and sodomy. Datuk Seri Anwar ni dia ada intellectuality-nya saya mengatakan agak tinggi sedikit lah. Walaupun beliau hanya ada basic degree saja, tetapi kebolehan menggarap, kebolehan dia berhujah dan sebagainya, seolah-olah beliau memiliki ijazah lanjutan. In detention, his eyes were bruised when beaten by a senior police officer who lost his patience when Anwar called him a dog. The officer also told his colleagues that Anwar had made a dog of the force under him. Untuk berkuasa, beliau menyusun strategi politik dia dengan menggunakan segala kekuatan yang dia ada. The effect of the injury gave him an opportunity when charged in the court to tell the world that he was an injured Reformation hero. It also helped to convince the public of his other play acting. His arsenic. Masa itu dia beritahu kita ada satu perancangan yang hebat untuk lapakkan rakyat berkumpul. Kononnya dia dilacuni oleh Tun Mahathir untuk pastikan dia akan mati di dalam penjara. Tapi hari ini saya nak dedahkan benda ini memang tak ada. When released from detention during Abdullah Badawi's time, he was flown to Germany for his backache by wearing braces, but removed it when no one was looking. Katanya konon sakit belakang. Saya pergi tengok dia kat Germany, saya pergi. Saya ziarah dia kat Germany. Nak tengok betul ke dia sakit tekuk, sakit belakang. Tak ada, saya pergi duduk tawa, duduk mengilai. When he was detained, a Saudi foreign minister had called Mahathir, requesting that Anwar be given a pardon. The United States also intervened by threatening to impose sanctions and end its aid to Malaysia, as it did to South America. The Western media condemned Mahathir's government, but Mahathir turned a deaf ear to it all. Nobody was comfortable listening to Anwar Ibrahim's sexual activities, as it was unexpected. Some believed, while others did not. Those who believed in the story felt cheated by him. His own wife was said to have asked a private investigator to investigate her husband. Natin Sri Wan Ajizah, saya nampak dia seorang yang jujur kepada suami. Memang kita pernah bincang dengan Wan Ajizah. Dan Wan Ajizah pun ada beritahu sedikit masalah tentang Anwar Ibrahim. Natin Sri, banyak rahsia dia disembunyikan hingga hari ini. Wan Ajizah is not a child and far surpasses him in intelligence and shrewdness. Stories she heard from video recordings, court decisions, rumors, WikiLeaks hurt her, but she still loved him. Anwar is indeed a cruel radical, rude, and a man who has abused the most precious gift given by a woman, trust. He has not only disappointed Wan Ajizah, but also his colleagues in ABIM. He disappointed his mentor, who wanted to make him his successor, and destroyed the trust given to him by UMNO, the Malays, and Islam. Kita lihat, dialah punca perpecahan Melayu. Dia juga merosakkan parti PAS. Kepimpinan orang yang punya bawa, punya akhlak, punya hala tuju yang benar, begitu, kan? Hari ini kita menghadapi masalah pluralisme agama, ya. Anwar antara pendukungnya. Dia hanya cakap Islam secara rambang, secara umum Islam. Wajah Anwar Ibrahim ini dari segi perspektif Islam, saya bagi hemat saya ialah satu wajah hitam. Dia seorang aktivis politik, pemimpin politik. Apa teori, konsep dan teori politik Islam yang beliau pakai? Ini bukan kita resis. Kita dah cakap selama ini, pentingnya kita jaga kerangka perlembagaan negara, asas perlembagaan negara. Baik dari segi Islam, baik dari segi raja-raja Melayu, hak istimewa Melayu, ialah nak menentukan kaum majoriti Melayu ini bersatu. Kerana tanpa perpaduan orang Melayu dan bumi putera, kaum lain pun saya juga kata tidak selamat. Sekiranya kita salah langkah, kita buat satu keputusan yang didorong oleh emosi cetek, macam mana
kita boleh menganggap mereka ini sebagai parti-parti politik yang boleh meneruskan politik yang wujud selama 55 tahun. This is the end of a story of a man with many faces. The man who started his struggle by facing the Qiblat, but ended by surrendering to the White House.